Not for paths left alone. Cause beyond every bend is a long blinding end, it's the worst kind of pain I've known. Give up your heart left. Mistake pass on. Cause the love that you lost wasn't worth what it cost, and in time you'll. Alhamdulillah urusan kami hari ini dipermudahkan tak sampai 15 minit semua urusan di pintu padat sempadan selesai mungkin juga kerana keadaan pintu sempadan ini agak lengang pada hari ini beratur untuk stand pasport pun adalah dalam 5 orang saja. saya bercadang untuk check in selama 2 malam di bandar Vencan nak rehatkan badan sikit uh, lagipun sahabat-sahabat saya akan sampai di sini pada hari esok untuk kami bergerak bersama secara berkumpulan saya belum cukup berani lagi nak throw ke negara Lau ni secara solo lebih-lebih uh, lagi bila bawa isteri sama keselamatan jadi faktor utama dalam fikiran saya kali ini hari ini 25 hari bulan Disember Christmas urusan tukaran wang juga dibuat di sini bandar bencan besar banyak pilihan Aa, money changer Waktu kami sedang makan di Vencen, kami terserempak dengan uh, biker-biker dari Malaysia. Seronok juga bila dapat bercakap menggunakan bahasa yang kita biasa guna. Mereka ni semua dari Vietnam nak menuju ke China. Hebat sungguh. Jauh trip mereka pada kali ini. Foto sebab saya saudara Bok YP dalam perjalanan uh, beliau dalam kembara tujuh sepadan hari ini mereka dari Luang Prabang dan akan bermalam di bandar Vientiane teringin saya nak jumpa beliau saya ada cuba untuk uh, mesej beritahu saya ada di Vientiane hari ini tapi adat orang bermusafir dalam perjalanan kadang-kadang kerana tumpuan waktu ride ditambah dengan kepenatan memang terlepas pandang bila mesej masuk ke dalam telefon kena pula level-level selebriti -level seperti saudara bawa IP ini mesti mesej akan masuk beratus-ratus lagipun saya tahu nama hotel tempat mereka akan malam pada hari ini. Jadi uh, saya tak push sangat dengan mesej. Saya tunggu je. Sampailah lebih kurang jam 9.30 malam. Tak ada rezeki nampaknya nak jumpa beliau. Uh, saya dapat tahu mereka selamat sampai di Vientiane pada jam 10.30 malam. Hari ini sahabat sahabat saya sampai setelah 3 hari perjalanan dari kelang sejauh 2100 km aku dah tak ada lalai lagi tak tak ada cuba simkat ada muda tu. Oh, ada kan 3 hari oh iya ke eh ha, eh Eh, Allah Akbar. Tak kenal ya? Tak kan? kenal ya. Lah. <laughs> macam ni siapa? Tak boleh ke? Eh. Lah, sampai awal. Oh, aku penat lah. Aku bukan macam korang kan. Eh, finally, sebab aku kumpul. First time ni jejak sini itu kata tayar tau. Takutnya mahal. Takutnya mahal lah. Ha. Abang. Oh, first time kumpul lah. Uh. <laughs> macam okey? Okey. Uh, di sini okey, parking lah. Mungkin uh. susah sini lah kot. Mana kau orang sampai ni kotor benung motor ni? Ha. Ah, saja je tadi. Ha tadi kat Siam dia saja. Training lalu kau tepi Ada jalan, jalan elok saja tak nak jalan-jalan Main kalau perempuan. Jangan buat satu golek, golek lagi ya pak. Satu golek lagi. <tuk> Oi, oh, kalau boleh tak naklah tergolek lepas ni eh. Ya. <tuk> Malam ni kami akan berehat lagi di sini uh, Recharge mental dan fizikal masing-masing Kali terakhir saya jumpa mereka ni 2 minggu lepas Jadi meriah juga bila bersembang Selepas tu teringin juga nak dengar aa, mereka kongsi pengalaman masing-masing untuk trip kali ni Kami sebanyak 6 biji motor akan ride bersama di negara lau ni selama seminggu kami akan menghala ke timur negara ini. Target hari ini akan memalam aa, di pekan Anuvong, wilayah Zaesombun. Zaesombun ni boleh dikatakan aa, sebagai tujuan utama saya untuk trip Laos pada kali ini. bila di bandar Vencan Patusai adalah uh, lemak yang wajib disinggah mercu tanda kemerdekaan negara Lao dari pihak Perancis ni uh, dibina dengan seni bina yang agak gah dan cantik di mata saya lumrah kenderaan kerosakan tu memang pasti kami berhenti sebentar untuk uh, tukar rectifier motor Cik Farid uh, katanya voltage dah mula tak stabil dan dia memang ada power rectifier spare jadi uh, tak sampai 10 minit urusan pertukaran rectifier tu selesai berlaku insiden untuk trip pada kali ini kemalangan kecil pada sahabat saya Hafizal dengan penduduk tempatan insiden berlaku bila masing-masing cuba mengelak lubang jalan yang rosak dan bertembung pada laluan yang sama masa mula-mula sampai saya agak risau bila nampak uh, sebiji motor roda tiga terbalik di tengah jalan berdoa je lah tak ada apa-apa yang serius waktu ni saya agak jauh di belakang jadi saya tak nampak dengan jelas apa yang sebenarnya berlaku sementara Hafizal dan warga tempatan ke klinik berdekatan untuk buat check up kami yang tinggal cuba untuk uruskan uh, tuntutan pampasan. Sebenarnya boleh saja kami guna insurans yang kami ada, tapi memandangkan ia akan ambil masa yang agak lama dan kami tak punya masa yang mencukupi. Jadi kami cuba untuk selesaikan secara bayaran pampasan kerana kami betul-betul menghadapi kekangan masa dan jadual. Kami minta orang kampung untuk cari sesiapa pun di antara mereka yang boleh berbahasa Inggeris untuk mempercepatkan urusan report dan pemberian papasan. Alhamdulillah rezeki kami ada Cik Kantai yang dapat tolong kami. Jadi semua urusan berjalan dengan lancar dan akhirnya kedua-dua pihak bersetuju dengan jumlah pampasan yang akan kami bayar berjuta juga kena bayar tapi yang penting semua selamat dan urusan repot polis dengan penduduk kampung pun dapat diselesaikan dengan cepat semuanya tak sampai 2 jam Nong Katayi, if you are watching this, thank you so much for your help. Memang dalam setiap Ride semua berharap agar tak ditimpa musibah atau kemalangan. Namun kita mestilah sentiasa bersedia untuk menghadapi situasi-situasi yang tegang dengan uh, keadaan hati yang tenang. Uh, persiapan insuran, alat ganti dan sumber keuangan ekstra sangat perlu apabila berada di negara orang ni kita sentiasa harapkan yang terbaik namun bersedia juga untuk yang terburuk Sebelum sampai ke sempang utama Zai Sombun, kami berhenti untuk review sikit. Sebab entah tak tahu berapa banyak stesen minyak yang akan kami jumpa di sepanjang perjalanan. Yang penting bila tahap minyak sudah berkurang dari setengah tangki, kami akan berhenti top-up bila bila masa ternampak stesen minyak. bila bawa motosikal lalu keadaan jalan yang macam ni saya sentiasa terfikir adakah berbaloi risiko yang saya ambil lebih-lebih lagi bila saya bertanggungjawab ke atas keselamatan isteri saya jadi untuk trip kali ini saya dah pesan pada sahabat-sahabat saya ikut pace masing-masing tak perlu ikut pace saya sebab saya akan bawa perlahan janji pada setiap checkpoint berhenti untuk regroup semula sini nak dapat guna gear 6 memang tak lah Alhamdulillah sahabat-sahabat saya ni semua penyabar orang ni dan sangat memahami keadaan saya walaupun semuanya berasal dari geng-geng sport bike sebelum ni bercerita tentang bahan api yang kami guna di Lau ni pilihan terhad kepada RON 91 saja. Jadi untuk motor yang mempunyai enjin high compression memang akan terasa kuasa enjin agak berkurangan bila timing enjin retard dekat kerana knocking. Jadi kena bersedia bawa octane booster tambahan. dengan keadaan jalan yang tak menentu ni kami ambil masa yang agak lama untuk bergerak adalah sesuatu yang normal untuk bergerak sejauh 50 km tapi mengambil masa selama 5 jam namun bila melihat pemandangan gunung-gunung di sekeliling ditambah dengan cuaca yang agak sejuk tak terasa sangat tekanannya bila melalui jalan yang kadang-kadang berdebu ni kita kena lebih berhati-hati dengan kenderaan berat kerana tahap blind spot mereka yang lebih tinggi kena sentiasa yakin dan sentiasa peka dengan keadaan sekeliling Zai Sombun dikenali sebagai uh, Roof of Laos kerana kedudukannya di kawasan tanah tinggi uh, gunung tertinggi di Laos juga berada di dalam wilayah ni So, ni kami berhenti sebentar untuk aa, rancang strategi hardcore sangat bukit ni untuk saya 30 ke 40 darjah slope jalan tanah nampaknya so saya ambil keputusan untuk aa, cari jalan alternatif manakala Hafizah, Zaki Wan dan Nik akan panjat melalui bukit ni tak berani saya nak ambil risiko sebenarnya Farid pula akan ikut saya guna laluan lain laluan saya dan Farid kena ditua sejauh 30km berdasarkan uh, GPS harap-harap tak jumpalah keadaan jalan yang rosak macam tadi terima kasih Farid sebab sanggup ditua ikut kami walaupun boleh je kalau dia nak panjat bukit tadi tu Alhamdulillah laluan Alternatif tu boleh dilalui dengan selamat dan pemandangan pun agak cantik sebenarnya. Uh, waktu ni kami bersetuju untuk meet up semula di hotel tempat kami malam pada hari ini. Ini tujuan utama saya untuk ride low pada kali ini Seronok kepuasan bila memikirkan jalan yang saya terpaksa tempuh untuk sampai ke sini sekeliling agak sejuk dan berangin di Anuwang ni lain macam kelaparan dibuatnya dinner saya untuk hari ni nasi dan rendang ayam <tuh> Besok kami akan explore pekan ini. Jumpa lagi pada episod seterusnya.